Okey. Ini motherboard AC. Ini sambungan DC. DC keliling 144 DC. Okey, ni last 44. Saya punya slip stitch dekat sini, bahagian tepi ni. Slip stitch sini. Satu chain. Okey. Saya dah tanda tengah-tengah tu, tengah saya dekat sini. Kita bahagi, kalau sini ada 8, sini buat bagi 8. Sebab bucu sini ke bucu sini kan. Okey. Dekat sini, sini saya tanda tengah. Kira sini ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sebabnya sambungan lagi 3 tu dah masuk dekat bahagian akhir pusingan. Baru cukup 11. Okey, saya buat satu chain DC yang mula. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. 8. Sebab sini saya dah setting tengah-tengah, jadinya ada 8. Selebihnya dekat last pusingan ni akan tambah lagi 3. Ni FPDC. Satu chain FPDC. Okey. Sini ke sini buat 11. Yang ke 12 tu baru kita buat FPDC. Satu BPDC. Dua BPDC. Tiga BPDC. 4 BPDC. 5 BPDC. 6 BPDC. 7 BPDC. 8 BPDC. 9 BPDC. 10 BPDC. 11 BPDC. Okey, dah cukup 11 BPDC. Yang ke-12 ni buat FPDC.
satu chain FPDC. Okey. Kemudian terus BPDC 11 kali, yang ke-12 baru mula daun. Teruskan sampai hujung. Sini akan satu daun, tepi ni satu, akan selari dengan sini, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dengan yang 12. Cukup.